Polis melumpuhkan satu lagi sindiket penipuan dalam talian susulan tertangkapnya 9 individu termasuk seorang wanita. Ketua Polis Kedah, Komisioner Wan Hassan Wan Ahmad berkata, sindiket itu dipercayai bertanggungjawab ke atas kurang-kurangnya 6 kes penipuan dengan jumlah kerugian RM150,000. Dalam serbuan ini, kita telah berjaya merampas 2 komputer riba, 21 telefon bimbit pelbagai jenama, 3 kenderaan pelbagai jenama, 18 buah buku catatan, 4 buku pelbagai dokumen, 3 kad kredit, ATM, pelbagai bank dan wang tunai dalam RM14,100. Suspek ditangkap Khamis lalu di sekitar negeri Kedah dan Pulau Pinang. Sindiket dipercayai mula beroperasi sejak setahun lalu. Kesemua suspek direman sehingga Selasa ini. Polis juga katanya masih mengesan 2 lagi individu dipercayai anggota kumpulan itu.